sa kan hingon msak sutea e har pap channel na down asmo na nga mcn browser ni gman da wa karat ken mcn browser ya ni ba nga haja sut skus kur chaja sut bisku dunga wan kon asmo mai ke barat ken daude ya auto refresh tak ple kham kha jeng ha auto refresh es khang ne sal sal gamak to no ba kha sin ka sin tak ple ya ne ba daude tak ple ma ba de i jeng ha mcn browser i jeng ha auto refresh to dige mun asmo un ko mai ke mai banam again bairat nam again ning men ao akan ken youtube an na sum youtube makte mesu kat singen youtube patu bait tadi ya ada laksak pa hadas ada hadas ada ang ha youtube khula tem dao niat ken ngan nibo ya ning ha laksa Ini tu YouTube ni apa cerita dia ni ya? Ha, rancas ni kau ketam mor, laksa rancas ni kau ketam dua, rancas ni kau ketam. Ni ni apa cerita beri rancas ni kau ketam sangat kau yang ada orang. YouTube ni cangsa ni apa bari, ya sekarang kau bari kan, untuk mana bari saja ha? Nih mana semang bari nak orang kepen page tu ni yang terbawa, rancas ni kau ketam sangat kau yang ada orang ni bo. Auto refresh nak mana yang kau dapat ini yang invented mobile phone macam ni kau ketam auto refresh yang Martin Cooper yang kamu macam ni kau ketam tak siapa dah baca varian Nina Cas ni, cahaya supok sangat. Oh, tak udah. Mungkin bintang orang semua kalbo. Mereka nak kau udah barat nengas kau udah gemuk kau ni orang kalbo. Aduh bintang tentang game bah dongwa game kalan ni bang ni mana. Aduh online shopping ni ni bang bete mana. Online shopping oh. Ya, cahaya supok sangat. Tahu ni bu online shopping kau mah. Mereka tini inga, kulit tini inga. Mau tu refresh kau betak tini kena. Tu refresh kau betik tiksa ham kena tiksa ni jamu tu ham kaca. Sekarang dah kampak macam auto refresh ni betul deh. Orang jangan ni betul betul tengah. Cabri kau ketam orang cak tam banyak tengah. Auto refresh ni betul tak lepas hari johan ni bukan? Ah, esok tak pun sekunder aku. Ah, YouTube tu sekunder. Ni, ya ni betul auto refresh. Betul beri ya, badai beri ya. Auto refresh naban dibawa tak pelbagai sekarang tung jangan. Hari ni auto refresh, MSN auto refresh. Anak tak tahu ni tu. Bayi ah hadir sa, bayi ah mood ah hadir sa. Cepat mood cuci tung ah. Hadir sa bayi ah. Tumpang tan ke kalbo, nampak barat mengas kau udah. Kemukon no kalau YouTube mamang niat cinta bayi cah, aro. Ya, auto refresh kah? Si mengamuk barija. Rasa mau cicat apa sahaja ni bu? Auto refresh, apa sahaja auto refresh kau dengan tu bah? Ada ke isu auto refresh tak kat sini ya? Rancas ni kau tham bari yang apa? Auto refresh nampak bari ya tak kau tak play bari just kang tadi. Tapi tapi mili ini cak menon tuntung aja. Ni boh tak mana? Aro. Mungkin tak kalau rai pun esok mai kita nak kah? Mungkin tak kalau rai pun ni mana ya? Bila tarak ke MSN points ko banget nas kau udah esok kalau buku bah, unun search kalau buku bah, unun search kalau tak kalau news ko bah, unun niye bah, news ko bah, unun pura bah,
aro panga game ko game MCN browser ni game ko kan kan onde khalbo inoba pangkhale ma na MCN browser ni points ko memang tamune inoba ta bari ni na bari jenga Nak play deh, mah berat bintang bintang ah, bintang bintang kuat mana mah? Ini saya baria. Rucas ni kau kau tham, hadis rucas ni kau kau tham mah? Hadis rucas ni, hadis rucas ni deh baria ada oh. Hadis gemukta si, hadis suci kusku ni, hadis gini rucas ni deh baria ha? Dah ni, dah si kau kau tham doang, rucas ni kau kau tham doang amun. Dah ni si niat ni yang ni boh. Mercas ni, suc ni ketam orang ha. Memang dah la deh san, betul lah. Ikan nama tu kau nak semang, subscribe nak share kan aku nak be. Ikan nak semang ni ang ni channel tal tahu ya pelab channel deh. Angku strike kaman ah ni kemen. Dah nak semang naga, akan nak suka aku ang ni channel kita aku. Nama kau nak semang subscribe nama ikan kuba. Deba unu deh one video orang aku subscribe kan. Film nak buat tongsong-tongsong terkisah. Memang betul lah.